Rajah 3 berkaitan dengan keluk penawaran. Kita boleh tengoklah keluk penawaran ni daripada titik A ke titik B, dia bergerak. Dia bergerak ke bawah. Pergerakan titik tu ke bawah daripada A ke B kan. So yang manakah faktor yang mempengaruhi pergerakan titik tu? Okay, so kalau faktor tu maksudnya kita kena tengok penentu apa ni. Kalau keluk penawaran, penentu penawaran lah. Penentu penawaran harga barang itu ke penentu penawaran bukan harga barang itu? Of course lah harga barang tu. Sebab keluk tu satu je. Kalau keluk tu satu maksudnya harga barang tu. Okay. Kalau kita tengok titik tu dia bergerak ke bawah. Okay. Kalau titik A, kuantiti dia Q1. Daripada titik A dia bergerak kepada titik B. Titik B kuantiti dia Q0. Kalau A ke B maksudnya Q1 kepada Q0. Kuantiti tu dia bergerak ke kiri tau. So kalau kuantiti ke kiri maksudnya kuantiti penawaran tu berkurang. Kalau ikut hukum penawaran, kalau satu keluk ni dia kena ikut hukum penawaran lah. Hubungan antara harga dan kuantiti tu adalah positif. So kalau kuantiti penawaran berkurang bermaksud harga dia pun berkurang lah. Kalau yang A, pengurangan harga barang itu betul lah, disebabkan harga barang tu berkurang maka penawaran pun berkurang. So jawapan dia adalah A. Kalau B, pengurangan harga faktor pengeluaran, itu penentu penawaran bukan harga barang itu. Salah. Jangkaan harga masa depan pun penentu penawaran bukan harga barang itu. Matlamat pengeluar pun sama. Yang B, C, D semua bukan harga barang itu. Okay, that's why salah. Jawapannya adalah A, ayam.